This call is now being recorded. Okey, cikgu. Baik, jadi pada petang ini kita akan belajar yang pertama sekali saya nak tunjukkan cikgu macam mana kita nak remove background. Okey, kita akan belajar dulu macam mana kita nak remove background. Ini adalah salah satu kemahiran basic yang perlu cikgu-cikgu tahu, ya. Untuk permulaan cikgu menggunakan Canva ni kan, macam mana cikgu nak remove background. Sama ada gambar kita sendiri, ya, gambar cikgu-cikgu sendiri, gambar keluarga, okey, ataupun gambar profile, cikgu mau tukar backgroundnya, contohlah kita ambil gambar dari berlatar belakangkan rak buku contohnya. Tapi tiba-tiba kita disuruh ambil gambar gambar pasport yang latarnya putih kan. Jadi macam mana kita mau ubah? Okey, macam mana kita mau ubah latarnya tu supaya jadi kita pakai sajalah, maksudnya pakai saja gambar yang sudah siap tu, ya. Sudah ada tu. Okey, baik. Sekarang cikgu pergi kepada create a design. Sini cikgu terus pergi kepada logo. Okey. Logo ni sebab saya suka dia macam dia square lah kan, segi empat sama, tapi nanti kalau cikgu nak buat yang ukuran gambar pasport dan sebagainya tu nanti belakang kita boleh adjust. Okey, cikgu adjust ikut dia punya size lah, berapa cm yang cikgu nak, ya. Itu kelebihan kita di bahagian di Canva for Education ni, sama juga seperti Pro, ya. Kita boleh resize kan. Okey, jadi macam contohnya kita akan cari di Google lah, contoh kita cari untuk gambar ukuran pasport, berapa dia punya size tinggi, berapa dia punya size lebar dia, ya. Itu berapa inci ataupun berapa cm, itu nanti kita boleh adjust. Tapi sekarang kita mau belajar cara macam mana kita nak remove background dulu, ya. Gambar yang sudah ada dia punya latar. Okey, contohnya di sini kan cikgu, saya tengok ya, kalau ada gambar yang saya simpan di bagian upload, saya tengok dulu ya kalau ada gambar. Okay. Kalau yang terlalu banyak dia punya belakang tu cikgu, susah sikit juga kita nak ni. Sebab itulah kalau kita ambil gambar, at least di belakangnya tu, di bahagian belakangnya tu jangan terlalu banyak warna lah, ya. Kalau boleh latar kita belakang tu warna kalau hijau lebih baik lah. Tapi kalau tidak boleh warna hijau pun biarlah satu warna saja. Contohnya warna grey lah saja, ya. Okay, jadi contohnya kita mau ambil gambar budak ni. Okey, ini contoh saja, ya. Okey, gambar murid ni lah kita mau hilangkan dia punya background. Baik, sekarang ni selagi cikgu boleh crop, cikgu crop saja dulu. Gitu. Ya, kita crop saja dulu mana yang kita nak buang juga memang kan, latarnya kita ambil gambar ini, kita nak budak ni saja kan, murid ni saja. Okey. Cikgu boleh besarkan dulu. Satu sudut gitu, besarkan. Okey, lepas tu, ya, yang putih ni tidak apa, jangan risau. Yang sekarang gambar ni saja yang kita nak remove dia punya background, ya. Saya besarkan supaya kita senang nampak. Baik, cikgu klik gambar ni, kemudian di sini ada di atas edit foto, ya, edit foto, klik itu. Okey, di sini ada efek, okey, adjust, di sini ada crop. Okey, sekarang kita nak remove background. Ya, ini fungsi Pro. Tapi yang saya pakai ini bukannya account Pro. Ini adalah Canva for Education yang kita punya tu, sama-sama kita kan dalam satu tim. Jadi cikgu klik saja ini, ya. Walaupun yang crown itu warna kuning, tapi kita sebenarnya memang sudah seperti fungsi Pro, ya. Okey. Cikgu, ya. Dia buat kerja kan? Dah hilang. Kita cuma perlu klik saja di situ. Ya, tidak ada pun gambar murid ni, tidak ada pun backgroundnya. Okey, contohlah kan supaya kita nampak betul kan dia ni tidak ada background. Ya, kalau kita kasih keluar gitu dia hilangkan. Okey, contohnya saya ubah yang di belakang ni kan, di belakang ni saya ubah warnanya warna hitam supaya kita nampak betul lah, ya. Murid ni kan tidak ada, tapi kalau cikgu nak betul-betul dia ni betul-betul tidak ada dia punya background, bila cikgu download ke dalam laptop ataupun PC, ya, cikgu di sini cikgu pilih download. Ni nampak kan di bawah ni,
download. Lepas tu pilih file type PNG, cikgu transparent background. Ya, tik yang ini, transparent background. Macam semalam lah kita belajar kan, transparent background. Kemudian cikgu download. Ya, download ke dalam PC. Nanti dia akan masuk dalam PC kita tanpa ada dia punya background sudahlah. Ya, sekarang kalau saya klik ni cikgu tidak nampak. So saya share window untuk yang ini saja. Okey. Dapat nanti saya akan tunjukkan lagi. Baik. Kemudian macam mana kalau gambar ramai-ramai. Okey, gambar ramai-ramai. Kita add page. Okey, page hitam ni jangan risau. Dia akan hilang juga nanti tanpa background juga, ya. Okey, yang ini cikgu contohnya kita masukkan gambar yang ramai-ramai ni, ramai-ramai, bukannya satu orang murid saja, ya. Dan backgroundnya ni bukannya kebetulan saja kelas saya tu warnanya hijau, okey. Tapi di sini ada juga warna lain-lain kan. Sekarang kita tengok kalau kita nak remove background ini, ya. Kita remove background, besarkan sedikit. Okey, kita pergi kepada klik dulu yang apa ni, image ini, kemudian edit foto. Jangan lupa klik dulu. Kalau kita tidak klik, dia tidak keluar tu cikgu yang di atas ni untuk edit picture. Jadi kena klik dulu. Kemudian edit foto dan cikgu taklah di sini apa ni? Pro. Okey, dah hilang yang background belakang tu. Ya, edit remove background. Okey, lepas tu sekarang contohnya cikgu, kita boleh edit foto ni kalau kita nak hilangkan suatu barang tu. Okey, contohnya sini saya ambil magic eraser. Okey, use magic eraser. Sekarang kita nak hilangkan mudah ni lah contohnya, ya. Jadi saya buat dia begini. Kenapa hilang gitu saja? Terlepas. Okey, tidak apa, jangan risau. Okey, kita nak hilangkan ni. Kita buat begini, ya. Ya. Ya, dah hilang budak tu kan. Walaupun adalah nampak macam ada bayang-bayang situ kan. Biasalah sebab gambar ni apa? Tidak juga proper sangat kan. Okay, jadi kita boleh hilangkan murid tu. Kalau kita nak besarkan dia punya brush, contohnya saya nak hilangkan budak ni. Okay. Dah hilang gambar budak tu kan. Kita kasih cantik-cantik sikit lah. Gitu. Kan dah hilang, walaupun masih nampak lah sebenarnya kan, masih nampak adalah macam bekas orang ada di situ kan. Sama lah juga dengan yang ini. Biasalah sebut gambar tu kan. Tapi cikgu kalau gambar yang betul-betul apa ni, macam contoh kita ambil daripada internet, gambar kita nak hilangkan, contohnya gambar tu dalam taman, kita nak hilangkan lebah gitu. Jadi kita boleh hilangkan menggunakan magic eraser. Ini adalah kelebihan di dalam Canva yang terbaru cikgu, ya. Yang terbaru. Okey, ada yang bertanya? Teruskan saja cikgu. Buka apa tu mic cikgu, kalau ada yang mau bertanya, teruskan saja ya. Okey, kalau faham, kita akan teruskan lagi. Baik, sekarang saya mau kongsi pula. Saya apa ni, stop sharing dulu. Saya kongsikan apa ni, entire screen ya. Ya, ada yang mau bertanya cikgu? Cikgu Diana? Sekejap ya. Stop sharing dulu.
Okey, dari skrinnya. Baik cikgu. Di sini pula ini adalah remove background menggunakan PowerPoint, ya. PowerPoint 365. Jadi maknanya siapa yang sudah install apa tu Microsoft Office PowerPoint, Microsoft Office bukan PowerPoint saja, ada Word, ada banyak kan dalam sana tu. Okey, kalau cikgu sudah install ke dalam PC cikgu, adalah fungsinya ini, ya. Okey, ini saya saja letak, ya cikgu, background ni ada nampak di belakang tu kan. Itu saja saya letak supaya kita mau tengok bahawa gambar ini, ya, gambar doodle ini adalah gambar doodle yang free, orang share dekat Telegram, okey, free, tapi ada background. Ada backgroundnya. Jadi macam mana kita mau hilangkan background ni, kita mau pakai dekat kita punya PowerPoint. Dekat PowerPoint ke, dekat apa ni? Dekat PowerPoint ke ataupun dekat lembaran kerja ke, kan? Macam mana caranya kita nak gunakan dia punya ini doodle ini, kan? Macam mana kita nak hilangkan? Okey, kita balik. Okey, sebelum itu cikgu, untuk design ini stiker juga. Stiker yang boleh kita buat menggunakan PowerPoint. Cikgu pergi kepada design di sini, di bahagian atas ni, yang tempat saya goyang ni, ya. Sebelah kanan ni kan, slide size kan. Cikgu klik itu, drop down, kemudian custom slide size. Di sini cikgu pilih slide size for custom. Okey, lepas tu dia punya lebar, width 3.57. Cikgu type saja situ. Yang dua tu tidak apa. Kalau tidak, cikgu tidak type pun tidak apa. Sebab nanti dia akan pergi juga letak di sana. 3.57. Kedua-duanya tinggi dan lebar. Supaya dia sama macam logo dekat Canva. Okey. Dan di sini di bahagian slide size, cikgu tekan portrait. Okey, portrait. Okey, lepas tu tekan saja okey. Ya. And then di situ dia akan tanya nanti ensure fit ataupun apa tu kita nak dia lebar lagi. Jadi cikgu pilih sajalah ensure fit. Okey, untuk di PowerPoint ini. Baik, sekarang kita pergi macam mana kita nak hilangkan background. Okey. Sekarang ni cikgu, bila dah ukuran ngam, tinggal kita masukkan gambar kan. Okey, contohlah saya bagi remove dulu ini gambar. Okey, kita mau masukkan gambar, cikgu pergi kepada insert. Okey, insert. Di sini ada picture. Ya, saya ada di bawah ni sebab saya sudah buat access quick access toolbar. Maknanya kalau saya mau masukkan gambar, saya boleh klik dari sinilah. Tapi kalau biasanya, secara biasa, cikgu ambil insert. Okey, lepas tu drop down yang pictures ini, pilih daripada this device. Kan kita sudah download doodle tadi tu daripada Telegram masuk ke dalam laptop kita ni kan. Okay, jadi this device. Okey, kemudian kita pergi carilah di mana gambar yang ada kita download sudah tadi tu kan. Okey, di sini ini kan saya memang saja ni saya ambil yang untuk remove backgroundnya macam mana, insert. Okey, baik. Jadi ada background kan? Okey, macam mana cikgu kita mau remove backgroundnya menggunakan PowerPoint? Okay, cikgu klik gambar ni, ya. Kemudian cikgu klik gambar, di sini dia muncul terus picture format. Di bahagian sebelah kiri cikgu, yang saya goyang-goyang ini ada remove background. Remove background. Cikgu klik. Okey. Baik, sekarang ni cikgu, warna apa ni? Warna ungu ni, yang warna ungu ni, dia memang hilang, akan hilang. Ya, warna ungu ni akan hilang. Kalau saya tekan ni, keep change, tengok hilang dia. Warna ungu, termasuklah mata. Ya, jadi macam mana kita mau supaya dia gambar tu cuma yang putih ni saja hilang. Ya, jangan orangnya ni hilang. Okay, jadi kita pergi kepada klik picture format. Okay, lepas tu remove background. Di sini ada kan warna ungu tu kita nampak. Okay, jadi cikgu pilih di sini mark areas to keep. Okay, klik ini. Klik ini. Kemudian kita akan buat macam begini cikgu.
Okey. Kalau ada lagi sikit-sikit tu, buatlah. Gitu. Dia tidaklah automatik macam di Canva tu kan. Canva tu lebih mudah lah. Untuk matanya ni, kita buat lagi ni. Selagi masih ada ungu tu, masihlah tu dia akan hilang. Gitu ya. Okey, ini lagi gitarnya. Kalau ada lagi ungu tu, masih lagi. Kita buat begini ya cikgu. Perlahan-lahan. Tidak apa. Yang penting, ini sebenarnya kalau yang tidak ada Canva for Education, dia boleh guna inilah. Ya. Dia boleh gunalah caranya ni. Yang penting tahu caranya kan. Gitu. Okey, kita okey. Kalau tak ada sudah yang hilang rasa-rasanya, kita akan ni sikit. Di kasutnya ni lagi sikit. Gitu. Okey. Sekarang kalau sudah okey cikgu, ya, kita pergi keep change. Klik keep change. Jadi tengok. Hilang sudah dia punya background putih, ya. Hilang sudah background putihnya. Okey, baik. Sekarang kita tidak maulah yang ini nih. Kita tidak mau dia punya design ini di belakang ni format background kita ambil saja solid. Kita tidak maulah warna-warna ataupun sebab kita tidak pakai je tu nanti, ya. Kita tidak pakai. Kecuali cikgu maulah. Cikgu maulah ada background ni. Kalau tidak mau, tidak payahlah. Okey? Lepas tu cikgu, sekarang kita mau ambil ini saja kan? Kita mau ambil ini. Masih lagi pada gambar ini, cikgu klik gambar ini. Kemudian cikgu tekan right click. Kalau dia keluar ini, jangan cancel saja. Ya, right click. Sampai dia keluar macam begini. Sampai dia keluar macam ini. Nampak dia cikgu? Sampai dia keluar kan? Macam ini. Di sini di bawah sekali ada save as picture. Save as picture. Okey, kita klik itu. Kemudian di sini kita simpan di bagian pictures. Okey, supaya kita ingatlah. Kalau simpan dalam download pun boleh, tapi kita nak simpan part yang kita ingat, ya. Okey. Lepas tu di sini ubah namanya. Okey, contohnya, okey, kalau tidak mau ubah pun boleh, tidak jadi masalah, ya. Dan di sini dia automatic terus kita kena pilih sebagai PNG, Portable Network Graphic. Okey? Kita kena pilih sebagai PNG. Kalau tidak, kalau kita pilih sebagai JPEG, ya, dia akan jadi semula ada background. Okey? Jadi kita kena pilih Portable Network Graphic. Okey, saya letak di sini namanya Boy Main Gitar. Begitu sajalah supaya senang, supaya kita ingat dia punya nama tu kan. Okay, and then kita save. Okay. Saya simpan tadi cikgu dalam OneDrive. Ya, dalam OneDrive 365. Sebab bila kita ada pemilik akaun Microsoft Office 365, kita sekali dibekalkan dalam OneDrive. OneDrive tu ada 1 terabyte. Ya, storage. Jadi kita tidak perlu simpan dekat laptop banyak-banyak. Nanti kalau kita simpan dekat laptop banyak-banyak, berat kita punya laptop kan. Okay, jadi mari kita tengok filenya. Okay, kita pergi tengok filenya. Di mana? Ini Boy Main Gitar kan. Okay, sekarang dalam bentuk PNG. Jadi kita klik dia. Buka. Okay, ini dia cikgu. Ya, sebab kita pilih tadi size-nya stiker. Nampak kecil lah kan. Tidak apa. Kan sebab nanti kalau kita masukkan dalam kita punya apa ni, kita simpan dekat lembaran kerja kah, ya, dekat apa-apalah, dekat ini kita boleh resize juga dia, ya, tidak jadi masalah. Okey, contohnya saya mau share dekat Telegram, ya, dekat Telegram. Okey, kita pergi ambil satu, kita masukkan gambar tadi tu yang kita sudah ambil tu kan. Mana dia? Boy main gitar. Mana ya? Sekejap. Kita view dulu dia besar sikit lah. Oh, bukan. Ini bukan dekat ini. Sini. Ini dia kan. Kita share yang gambar ini kan. Oke, lepas tu open.
Baik, di sini cikgu jangan tekan compress. Jangan tekan compress the image. Ya, kalau cikgu tekan dia akan jadi ada dia punya background. Ya, cikgu send saja. So orang buka tadi nanti tidak ada dia punya apa ni? Backgroundnya. Tu ya tidak ada background. Cuma size kita kecil sebab yang apa kita buat di sini ni size kita 3.57 cm saja, kecil, kan? Tapi jangan risau. Okey, contohlah kita buka satu PowerPoint yang kosong. Okey. Yang kosong yang begini kan? Kemudian kita insert lah gambar tadi tu. Insert picture yang mana ya tadi? Kita insert dari sini kan? Sini. Mana boy main gitar? Ini. Kita insert. Okey, kecil kan dia cikgu? Jangan risau. Jangan risau dia kecil. Cikgu drag satu sudut. Besarkan dia. Ya. Cikgu drag satu sudut. Cuma di sini bezanya, bila kita besarkan dia, gambarnya pecah. Ya. Gambarnya pecah. Jadi macam mana kita mau buat, macam mana kita nak supaya dia ni tidak pecah begini, kan? Jadi ada dua cara. Pertama sekali, cikgu upload gambar yang cikgu ambil daripada Telegram tu, upload ke Canva. Okey, upload ke Canva. Cikgu buat di bahagian logo. Sebab logo kita ambil 500 px darab 500 px. Dia memang kualiti bagus. Okey, kualiti bagus. Di sini kan, mana tadi tu ya? Sekejap. Di sini kan, kalau kita buat di logo, okey. Saya ini ya. Padam dulu ini. Okey, kita upload file yang original. Original yang belum lagi di remove backgroundnya. Okey, ini kita ambil. Okey, kita masukkan dalam Canva kita ni. Okey, kita masuk dalam Canva. Cikgu tengok ya. Supaya gambar tidak pecah bila kita buat dekat PowerPoint. Di PowerPoint ni pun boleh. Okey, tapi kita kena pakai yang original. Kita masukkan gambar yang original yang masih ada background. Okey, kita ambil gambar yang masih ada backgroundnya. Contohnya ini. Okey, masih ada background kan? Di sini untuk desainer ni sekejap. Okay. Kita ambil yang ini, masih ada background kan? Jadi kita mau remove backgroundnya, cikgu klik gambar, kemudian picture format dan kita remove background. Di sini pun sama juga caranya. Kita kena apa tu? Kita kena inilah, ya buang dia punya inilah yang ungu-ungu ni kan. Jadi dia tidak akan hilang. Kalau tidak dia masih nampak lagi di situ. Kita kecil-kecil sikit. Sementara di Canva tadi kita sudah upload yang original file ya. Oke, ini ya. Ini caranya cikgu. Kalau cikgu mau ambil gambar daripada internet kah yang ada background kan? Contohnya cikgu ambil gambar sayur-sayuran yang ada dari sumber awam lah, daripada internet. Kita tengok gambar tu cantik. Cuma ada dia punya background. Macam mana kita mau masukkan dalam kita punya apa ni? Dalam kita punya lembaran kerja kan? Jadi okay, kita klik di luar, keep change. Okay. Ya, ini hilang sudah backgroundnya. Cuma terpotong sebab gambar tadi tu kita apa lebih daripada ini kan. Jangan risau, tidak apa-apa. Kita boleh drag dia begini. Okay. Dan jadi yang ini tidak pecah. Sebab kita buat yang original di template yang besar. Ini tidak pecah. Yang tadi itu kecil, size-nya, desainnya 3.57, jadi kecil lah juga. Yang ini besar, sebab ini desain 16:9 yang ukuran macam YouTube ataupun video punya kan. Jadi tengok cikgu, tidak pecah kan? Okey, kita kembali kepada apa ni? Kepada Canva. Kita sudah upload original file yang ada background. Okey, ini dia, putih kan? Cikgu klik, dia masuk sini kan. Okey, sebelum cikgu buat apa-apa, ini kita delete dulu. Cikgu buat dia begini. Masih ngam-ngam sejak dia dengan ukuran kita ni logo. Ya.
Di bagian resize, kalau cikgu mau ubah, sekarang dia 500 darab 500. Sesuai untuk stiker. Tapi kalau cikgu mau lebih dia berkualiti, cikgu boleh tambah. Tapi dia tidak boleh jadi stiker lah. Ya, 1000 darab 1000. Ini memang cantik dia punya gambar. Okay, copy and resize. Maknanya kita buat satu lagi yang baru. Ya, ini 1000 darab 1000 px. Tidak akan pecah nih cikgu. Sebab dia quality. Okay. And then klik gambar. Kemudian edit foto. Remove background. Lebih pantas lah orang kata di sini. Ya. Lebih pantas di Canva nih. Tapi saya kena tunjukkan juga cikgu caranya kedua-duanya. Ya, dekat PowerPoint. Ada orang lebih senang buat di PowerPoint. Ada orang lebih senang buat di Canva. Kelebihan di Canva ni cepat. Tapi satu pula yang kalau bagi saya lah jadi lambat juga tu, so kita kena upload lagi gambar tu. Kalau di PowerPoint, gambar tu kita sudah download ke PC kita terus ambil saja di sini. Kita insert picture terus ambil dan kita boleh terus hilangkan dia punya background. Kalau di sini kan besar. Bila kita right click, kemudian kita save as picture, dia akan jadi di sini jangan lupa ubah. Kita ubah kepada portable network graphic. Dan sini kita letaklah namanya supaya kita tidak lupa. Boy main gitar. Okay, jangan lagi nomor 1, kita pilih nomor 2. Okay. Kita tengok dia punya apa ni? Size-nya macam mana ya? Okay. Ini ya, nomor 2, boy main gitar. Tengok besar kan? Berbanding yang tadi ini kecil. Sebab apa? Sebab template kita kecil. Dalam PowerPoint kita bikin 3 poin khas untuk stiker saja nih. Kalau yang begini. Untuk stiker-stiker kita hantar dekat WhatsApp. Ya. Hantar dekat Telegram. Dia memang tidak mau besar-besar. Ya. Begini. Okey. Ya. Boleh. Baik cikgu. Untuk yang ini. Tugasan cikgu. Ya. Sekejap. Untuk stiker ini. Ya. Tugasan cikgu, saya minta, yang pertama ni memang sudah hilang background kan. Untuk stiker ya, kita fokus kepada stiker. Saya akan share cikgu file PowerPoint ini kepada cikgu nanti dalam grup. Saya minta cikgu remove background ini. Remove backgroundnya. Boleh kan? Ini sudah memang pula remove pula ni. Ini tidak payah. Dia sudah memang remove. Boleh kan? Boleh cuba ya cikgu. Cikgu cuba. Macam mana? Jangan hiraukan yang background belakang ni. Sebab kalau cikgu right click, cikgu save sebagai PNG, dia akan jadi stiker sudah tu. Okey. Baik. Macam mana kalau kita nak letak tulisan? Tulisan pula kan? Di dalam ini. Macam stiker tu bah. Kita buat stiker-stiker. Okey. Contohnya. Kita nak masuk tulisan. Okey. Cikgu pergi kepada insert. Di sini ada text box. Text box kan. Ini secara ringkasnya beginilah caranya. Insert text box. Kalau dekat Canva ada di sini text box kan. Kalau PowerPoint begini. Kita letaklah. Contohnya beginilah. Okey. Stiker. Then kita pilih dulu jenis font. Saya ada apa ni? Download satu jenis tulisan yang baru tadi. Sekejap ya. Kalau dia sudah terinstall. Saya tidak ingatlah pula namanya. Dia sudahkah? Ataupun jenis tulisan tu mungkin kena buat di AI. Ya. Okey, tak apa. Kita guna yang ini cikgu. Yang mana ada dulu. Okey. Dreaming out loud script. Okay, contohnya selamat hari raya. Okey, jangan risau pasal yang terkeluar tu. Kita boleh reduce dia punya jenis tulisan. Okay, and then sama juga macam dekat Canva dia ada spacing kan? Kita boleh spacing dia jarak-jarak, loose, very loose, ya. Mau spacing ya. Okay, kalau mau rapat-rapat macam gini boleh tight.
Okey, dan kita ubahlah warnanya. Okey, shape format, sini text fill, kita pilihlah warna yang terang-terang. Okey, then outline kita mau warna hitam. Tidak boleh. Tidak cantik dia kalau warna hitam. Okey. Ataupun now outline, boleh juga. Gitu. Ya. Lepas tu untuk text effect di cikgu, kita boleh transform, buat macam-macam. Ya. Ni ada. Okey. Banyak di sini cikgu. Bahagian transform. Ya. Cikgu boleh pilih. Okey. Baik. Jadi bila kita buat pilihan lah cikgu. Mana-mana lah cikgu nak bulat macam gini kah? Ya. Art ataupun apa ni? Art down ya. Banyak pilihan ni untuk jenis-jenis tulisan ni ya. Jenis-jenis stiker ni sebenarnya yang kita buat ya. Stiker ni. Okay, jangan risau, kita boleh drag dia. Okay. Kalau cikgu mau dia jelas, cikgu boleh buat apa ni? Cikgu boleh duplicate ini tulisan. Okey, contohnya kita duplicate. Duplicate dulu, and then kita tukar dulu siap-siap dia punya fill. Yang ini di atas kan? Ini sekarang yang di atas. Sorry, yang ini yang di atas. Dia di atas, ini di bawah. Okey, jadi yang di bawah ni kita tukar dia sebagai background. Kita ambil putih. Putih, dia punya outline pun kasih tebal juga putih. Yang ini, yang kuning ni kita lapis dia di atas. Gitu. Ataupun mau yang ini dia punya apa ni warna sorry. Kejap ya, kejap. Undo dulu. Untuk yang di belakang ni kalau putih macam tidak jelas. Okey, tulisan tidak jelas yang putih ni. Bawa dia di atas. Shape format kita tukarlah dia warna. Okey, fill-nya warna putih ngam, tapi outline-nya kita letaklah warna hitam pun boleh kalau mau, ataupun kasihlah kelabu-kelabu sikit ke, ya terpulang daripada kita lah mau yang macam mana. Okey, dan kita letak dia di belakang. Okey, dan yang ini tadi untuk tulisan yang di depan ni yang kita boleh apa ni tukar dia warna hitam pun boleh, warna hitam. Sebab sorry, background yang putih tadi tu warna putih kan. Kita kasih ngam-ngam dia gitu. Gitu. Ya. Jadi nampaklah tulisan tu jelas sedikit ya. Ini saiz cikgu adalah untuk stiker. Saiz untuk stiker. Baik. Sekarang cikgu tidak mau background biru ni. Okey, untuk stiker kan kita buat stiker ni. Jadi kita kena kecilkan dulu. Sebab itu kita view saja sudah 200 lebih dia masih kecil kan. Cikgu pilih kedua-duanya. Okey, kita letak gini di tengah. Control A ya, Control A untuk pilih tulis jenis teks dengan dia punya gambar orang ni. Okey. Control A ataupun cikgu drag dari atas ni. Gitu. Lepas tu tekan di keyboard Control G. Grupkan dia. Okey. Bila cikgu dah grupkan dia, okey. Sekarang right click. Kemudian pilih di sini Save as Picture. Save as Picture. Di sini pula kita simpan dalam down OneDrive. Kita tukar lagi namanya. Nombor 3. Boy main gitar. Gitar lah pula. Gitar Hari Raya. Di sini portable network graphic. Kan? Ngam sudah kan? Okey, save. Save. Okey, kita save. Lepas tu cikgu saya share dalam grup. Dalam grup kita ni. Saya share boy main gitar Hari Raya sebagai stiker sebenarnya kan. Saya tidak tekan compress the image ya. Kita send file sebenarnya, send file. Okey, jangan tekan yang ini ya. Kemudian kita send. Baik. Bila kita view ya, tu tidak ada backgroundnya. Cikgu boleh pakai ini ya. Cikgu boleh pakai ini untuk jadikan stiker. Ya, sebab bukan apa, walaupun kita pakai orang ni punya doodle kan,
Sama ada kita beli ke atau sebagainya. Tapi kita sudah lapis dia dengan jenis tulisan. Tulisan ni kita yang buat sendiri. Jadi mengikut ini sebenarnya Cikgu Firdaus yang jual, okey. Tapi biasa dia ada sedekah juga lukisan-lukisan dia ni, kartun-kartun yang dia ni. Yang penting ada dia punya watermark di situ, dia ada tulis namanya. Jadi kita boleh gunakan lah, ya. Kita gunakan untuk diri sendiri juga kan. Bukan niat kita untuk jual dan sebagainya. Okey, ya. Ini untuk kita jadikan stiker, cikgu, ya. Kalau di bahagian Telegram ni kan, cikgu type saja di sini stiker. Tu stiker. Okey. Cikgu type stiker, kemudian di sini ada menu. Kalau baru kan stiker cikgu mau ni, cikgu tekanlah new pack. Okey. New pack. Okay, dia kata. A new sticker. Now choose a name for your sticker. Okay. Contohnya saya letak di sini Hari Raya lah. Raya. Sorry. Sekejap. Raya 1. Okay, kita tengok kalau boleh. Okay, Raya 1. Dia kata, alright, now send me a sticker. Okay, sticker. The image should... okay, jadi kita hantar yang stiker kita ni. Okay, jangan kompres. Kita teruskan saja. Send. Okay, dia kata invalid. Oh, okay, sorry. Sebab untuk Telegram dia mau 512-512. Okay? Sebab kita buat tadi di PowerPoint, kan kita tidak set pula untuk 512-512. Kita set tadi sebagai 500-500. Okay, jadi kita pergi kepada inilah yang dekat apa ini tadi? Lupa sudah saya. Dekat Canva, okay? Di sini kita resize 512 darab dengan 512. Okay. Untuk PowerPoint sebenarnya boleh. Ya, boleh. Cuma saya untuk ukuran tu saya lupa untuk berapa ukuran dekat PowerPoint tadi untuk dapatkan 512px, 512px. Nanti kita akan coba cari di sana, ya. Kita edit. Sekarang ni kita bersambung, cikgu, macam mana cikgu kita nak stiker kita tu yang sudah jadi tu kita masukkan di dalam stiker Telegram, ya. Jadi di sini kita masukkan jenis tulisan. Okey, simple-simple saja dulu, ya. Selamat hari raya. Jenis tulisan kita boleh ubah. Okay. Dan ucapan ni cikgu, ya, ucapan ni tidak semestinya lah untuk hari raya. Kalau cikgu nanti, ya, rakan-rakan kita yang menyambut pesta keamatan, kan, cikgu boleh buat juga stiker yang sama, ya, untuk bagi dengan rakan-rakan. Okay. Pesta keamatan, pesta menuai, ya, kita boleh buat stiker lebih mudah bagi ucapan. Okay, contohnya, yang malas nak menaik panjang-panjang kan, jadi kita kita sediakan stiker beginilah. Senang, okey. Okey, contohnya, ya, cikgu dah jadilah kita punya kita tampal dia sikit di sini supaya terkena dengan doodle tu, supaya yang ini memang kita punya, kan. Kalau cikgu mau ubah dia punya jenis tulisan, cikgu boleh ubah. Okey. Gitu. Warnanya tu tahu kan di sini, ubah warnanya. Okey, simple-simple saja dulu, ya. And then, jangan hirau dengan dia punya background, jangan risau sebab kita sudah ubah. Okay, kita tekan share di sini. Kemudian kita download sebagai PNG automatic dan juga tekan transparent background. Kita download. Kalau yang tadi saya share dekat Telegram tu, itu kalau untuk WhatsApp, saya ingat dia boleh 500 darab 500 untuk WhatsApp. Ya? Tapi kalau Telegram dia memang tetapkan 512 darab 512. Okey, sekarang dah jadi kita punya stiker yang satu ni, ya. Okey, kita masukkan balik dekat Telegram ni. Okey, jangan tekan kompres. Kenapa pula ni? Kok ada background? Okey, tak apa.
Okay. Thanks. Dia kata now send me an emoji. Dia suruh kita letak emoji lah. Okay, letak saja. Okay, dia kata congratulations, sticker is set 1. Kalau mau tambah lagi, kita boleh tambah. Tapi kalau tak mau tambah, kita pakai yang inilah. Contohnya, kita mau tambah yang semalam kita buat tu. Okay. Yang ini pun sebab semalam kita buat 500 darab 500. Tidak boleh. Okay. Jadi kalau tidak mau, kita publish kita punya set itu yang tadi tu ya. You can skip this step. Apa ni? Okay. Skip saja. Okay. Lepas tu dia mau kita letakkan nama. Okay. Contohnya Raya Set lah. Raya Set. Set 1. Nanti kita boleh tambah tu cikgu. Tidak jadi masalah. Boom, dia kata, I just publish your sticker set. Ini dia kita punya stiker. Tu nampak ada satu sudah kita punya stiker. Okay. Kita add lah stiker tu. Kita ambil and then saya cuba letak di sini ya. Klik yang ini. Kemudian kita tekan. Tu jadi sudah. Selamat Hari Raya. Okay. Nanti saya akan set yang ini semua saya hantar dekat apa? Dekat grup kelas ya. Ini contoh saja cikgu. Jadi mudahlah dengan Canva lah sebenarnya lebih mudah sebab kita boleh apa tu? Kita boleh resize awal-awal ya. Kita boleh resize dia 512 512. Senang saja cikgu. Ya, tapi kalau dekat WhatsApp kalau tidak silap saya dia mau 500 darab 500. Okey, contohnya cikgu macam ini kan kita ada stiker ni. Okey, saya share dulu dekat kita punya grup ya supaya cikgu boleh edit. Can edit. Nanti cikgu nampaklah tu. Jangan risau cikgu, apa yang cikgu buat dekat akaun Canva cikgu, walaupun kita dalam satu tim, kalau cikgu tidak tekan ini share, tidak akan, orang tidak boleh nampak juga cikgu. Jadi jangan risau ya. Kalau cikgu tidak tekan share ni, tidaklah. Cikgu yang sendiri nampak cikgu punya projek yang cikgu sudah pernah buat. Ya, saya pun sendiri begitu. Kalau yang macam begini kan secara umum, saya kongsi saja dengan cikgu, bukan jadi masalah pun kan. Sebab bukannya apa ni? Bukannya kita niat tu supaya kita nak jual ke apa kan? Gitu. Okey, nanti sini ya kat stiker lah kita. Stiker set. Okay. Baik, jadi di sini add page kalau ada lagi kita mau tambah, kita kena upload lah gambar. Kita kena upload lah gambar. Gambar ataupun kita ambil gambar yang ada sudah di sini, pergi elemen. Okey, kita type di sini gambar kids. Contohnya banyak nih sini cikgu kalau gambar-gambar kanak-kanak nih. Nanti ya kita nih. Okey, kita besarkan yang ini. Stiker set kan? Okey. Lepas tu kita apa ni masukkan dia punya tulisan. Dia akan pakai font yang terakhir kita guna. Itulah dia automatik masuk situ ya cikgu. Selamat belajar. Okey, contohnya kan macam-macam saja ucapan ni cikgu kita boleh buat. Ya. Okey. Untuk Canva for Education yang cikgu ni selama-lamanya lah cikgu mau pakai selagi cikgu mau masih berada dalam tim tu. Saya tidak kisah juga. Ya, walaupun pada dasarnya ya kalau diikut apa ni Canva ni ada orang jual cikgu. Canva for Education. Kalau yang pro tu memanglah sebab kita kena melanggan, kita kena bayar. Yang pro kan, pro tu memang kita kena bayar. Selagi lah Canva ni tidak cas saya untuk apa tu gunakan ramai orang dalam saya punya tim ni sampai bila-bila lah cikgu selagi mau di situ sama-sama lah kita ya. Jadi kita buatlah banyak-banyak stiker set, kita kongsi-kongsi dengan rakan-rakan kan. Gitu. Jadi selagi untuk Canva tidak ada, Canva for Education saya ni tidak ada limit lah. Selagi cikgu mau ada di situ, okey. Teruskan saja cikgu ya.
Baik, contohnya ini kan cikgu, selamat belajar. Okey, kita punya size sudah ngam, 512, 512. Kemudian kita tekan share, ya. Kita share, ya sama-sama cikgu. Okey, kita download. Tadi satu file sudah kita download, tidak payahlah kita download yang satu lagi. Jadi kita mau download page 2 saja. Okey, dan jangan lupa transparent background. Kita download. Okey, jadi cikgu sudah nampak tadi kan caranya macam mana cikgu buat di Telegram. Okey, yang saya buat di Telegram ni. Jadi maknanya lepas ni cikgu boleh apa ni? Cikgu boleh gunakanlah ya. Cikgu boleh gunakan stiker set yang kita buat ni ataupun cikgu buat sendiri di bahagian stiker tadi kan. Tekan stiker dan cikgu buatlah set. Buatlah dulu banyak-banyak. Cikgu punya stiker tu. Jadi kita boleh buat dalam satu set tadi banyak kita punya stiker gitu ya. Okay, selamat belajar. Okay, ini saya share dengan cikgu saja. Okey. Satu lagi cikgu, kadang-kadang bila kita penat-penat buat stiker kan, ada orang dia gunakan stiker kita ni untuk kegunaan, kalau kegunaan diri sendiri tidak apa. Orang di luar sana lah, bukanlah peserta saya ni, bukan. Ya, sebab cikgu memang sudah dapat pun kan. Maksud saya orang di luar yang apa? Yang gunakan stiker kita ni untuk tujuan lain lah begitu. Gitu. Kalau untuk pribadi dia pakai sendiri tidak apa. Kadang-kadang ada untuk tujuan lain kan. Okey. Kita tidak tahu apa tujuannya tu. Okey, tapi tidak orang kata penat cikgu buat. Jadi caranya macam mana? Cikgu boleh letak cikgu punya watermark. Okey, contohnya cikgu letaklah. Kalau ada orang dia letak juga macam gambar kecil-kecil. Tapi kalau macam saya suka letak apa ni? Watermark kecil-kecil lah. Kalau yang memang apa eksklusif lah kita yang buatkan. Okey. Kita letaklah di sini. Okey. Tapi biasanya saya bagi dia transparansi tidak seberapa nampak. Dan saya kecilkan dia punya size. Gitu. Kalau besar baru boleh nampak cikgu. Kita letak kecil-kecil. Gitu. Biarlah asal ada saja kan. Itu terpulang daripada cikgu. Ini kecil-kecil size-nya ya. Macam kita dekat pada kalau kita buat lembaran kerja lah biasanya kan. Kita buat lembaran kerja, ini perlu kita letak cikgu watermark. Ya, watermark kita tu. Terutama yang lembaran kerja lah ya. Itu kadang-kadang kita penat buat lembaran kerja kan. Tiba-tiba orang pergi kutip kita punya lembaran kerja. Ya. Saya ada juga tu yang saya ada buat satu apa ni mewarnakan Ramadan tu, saya tengok orang tu masukkan dalam website dia. Tapi tidak apalah, dia tidak tanya pun tidak apalah ya. Cuba nampak bila kita tahu begitu kan macam lain lah juga kita rasakan sebab tujuan dia punya website tu ada iklan. Dia punya website ada iklan. Jadi maknanya dia dibayar, ya dibayar oleh Google. Itu saya tahu tuh yang begitu kan. Jadi dibayar oleh Google tapi bahan tu kita yang buat. Jadi walaupun ada nama saya dia letak di situ, tapi orang bukan peduli cikgu. Bila dia ambil bahan kita kan, contohnya yang orang download dan sebagainya kan, install, masuk dalam PC, gunakan ya. Tapi kalau untuk murid tu tidak apalah, kita dapat pahala. Tapi kalau yang orang jual, orang letak dalam website, dapat income, ya nampaknya dia macam ambil apa ni, untung atas angin lah begitu. So orang lain penat design kan, penat belajar cikgu, kita belajar ni, sedangkan cikgu sendiri pun belajar ada yuran apa semua kan. Jadi apa yang cikgu buat tu kalau orang lain ambil rasa macam macam tidak berbaloi lah. So cikgu belajar berbayar. Orang ambil saja bahan cikgu. Jadi saya tegaskan di sini sebaik-baiknya cikgu letaklah cikgu punya watermark. Kalau cikgu share, ya jangan cikgu share edit antar email orang yang cikgu tidak percaya, ya jangan letak, jangan buat begitu, ya. Macam saya ni tidak apa, cikgu ambillah saja. Sebab ini sebenarnya ada pun di sini kan. Yang ini pula ini percuma memang, ya percuma saya dapat dari Telegram. Tinggal kita hilangkan dia punya background saja, okey? Baik. Setakat ini cikgu ada soalan?
Okey, kalau tidak ada soalan kita pergi kepada yang header ya. Sebenarnya macam tidak cukup lah cikgu kan kalau satu jam ni macam tidak cukup bercakap kan. Okey. Baik cikgu, di sini ada beberapa contoh saya sudah share dengan cikgu, boleh edit. Sorry, can edit. Okey. Cikgu boleh edit, nanti cikgu tengok di bahagian kita punya group ya. Ini sebenarnya senang saja. Cikgu type saja di sini, kita pergi kepada create a design. Okey, create a design. Sini cikgu type sini classroom. Classroom header. Google Classroom header. Type. Okey. Sebenarnya sama saja. Untuk buat website atas kan bahagian atas website kita tu kita boleh letak ini. Okey? Kita boleh letak ataupun Google Form. Kan cikgu nampak biasa kan saya ada buat Google Form. Mesti ada di atasnya tu kan, di bahagian Google Form tu ada dia punya apa ni, macam dia punya header lah di atas tu kan. Cikgu boleh apa ni? Cikgu boleh nampak di situlah. Jadi sama juga macam ini Google Classroom kita boleh buat. Okey? Di sini ada pilihan ya, ada pilihan yang cantik-cantik, kita tinggal edit saja. Sebenarnya. Ya, ada banyak cikgu dia bagi. Okey, contohnya cikgu buat satu Google Form untuk quiz. Quiz quiz nilam kah membaca kah, cikgu kliklah pilih yang mana-mana ni, ya. Kalau ada logo Edu ni ini pro sebenarnya, fungsi pro. Okey? Cikgu boleh edit. Okey, boleh edit, boleh letak nak mau yang apa complicated, mau yang simple-simple, okey boleh. Dan ini klik saja. Edit lah. Welcome to class gitu. Kelas apa, okey? Macam ini, boleh. Boleh edit. Klik saja ini. Kita boleh edit ya. Tengok ya cikgu. Mudah sebenarnya, senang kan? Senang. Itulah kalau saya tidak cepat-cepat bagi tahu cikgu, nanti cikgu ikut pula orang punya apa ni kursus, lepas tu cikgu bayar lagi. Sedangkan sebenarnya benda ni senang, sudah ada di jari kita cikgu. Sebab itu kenapa saya lebihkan masa untuk belajar stiker tadi tu, kita buat stiker, kita buat remove background awal-awal. Sebabnya untuk buat header ni senang saja cikgu. Kita ada banyak pilihan sini cantik-cantik dan dia akan berubah dari masa ke semasa. Okey, contohnya di sini cikgu buat Google Classroom kan. Welcome to Classroom 4 kreatif contohnya. Cikgu buat ini ataupun Google Form untuk apa ni quiz science. Ikutlah kalau maths lah kita buat. Dan juga cikgu satu lagi kalau dekat Facebook cikgu ada cover kan, dekat cover jadi cikgu cari create a design Facebook cover. Kita cuba cari. Kalau tidak ada, ini ada. Facebook cover. Ukurannya sudah ngam-ngam cikgu. Saya tu kalau cikgu nampak saya punya apa ni? Saya punya Facebook page ya, BBM Cikgu Dia Alicia channel tu kan. Saya biasa tukar-tukar di sini saja tu. Saya tukar-tukar banyak pilihan Facebook cover. Bukan saja page, untuk individu pun boleh. Macam ini kan. Cikgu letaklah gambar kita. Okay, edit. Tukar image. Gitu. Kita boleh tukar. Ya. Mana-manalah. Ya. Yang tadi satu ni Google Classroom. Okay. Untuk Google Form. Untuk website. Semuanya kita boleh edit sini. And then bila cikgu sudah siap semuanya, cikgu tekan share. Kemudian download macam biasa dalam bentuk PNG. Tidak payah transparent background sebab kita mau ada background. Download ke dalam PC seperti biasa. Okay. Baik. Contohnya. Ya, contohnya lah kita buat di sini my draft. Kemudian kita buat di sini Google Form. Contoh saja ya cikgu. Kita buat Google Form. Okey, contohnya quiz matematik Cikgu Farida. Contohnya saja ya. Contoh saja ni. Okey. Baik, kita buatlah. Lepas tu kita letaklah di sini tulis nama dulu, nama murid. Ya, nama murid. Okey. Require. Okey, short answer. Okey. And then duplicate nama murid, lepas tu tahun berapa dia? Tahun ataupun kelas. Okey, short answer juga. Duplicate. Lepas tu di sini kita mau dia nama sekolah. Okey.
Ya, mungkin bukan murid kita saja, kita mau share ni dengan apa? Dengan murid sekolah lain. Okey, lepas tu kita buat section. Okey. Dan di sini kita type lah bahagian satu soalan apa. Okey. Bahagian satu apa? Pilihan jawapan. Okey, aneka pilihan ke apa? Objektif ke apa? Kan? Aneka pilihan. Begitulah. Kurang lah. Okey. Baik. Ini contoh. Contohlah. Jadi cikgu type lah sini soalan-soalan kan. Okey, baik sekarang cikgu, kita mau letak header kita punya Google Form ini. Ya, kita mau letak header. Okey, cikgu nampak di sini add-on kan? Bukan, sorry. Customize theme. Okey, jadi sekejap kita pergi dulu ambil okay, inilah ini. Okay, welcome to our class. Welcome to class. Kelas matematik. Kalau besar kecilkanlah sikit. Okay, kelas matematik. Cikgu Faridah. Kalau mau di bawah kasih enter saja dia. Dan yang bintang-bintang ni kita boleh ubah dia taklah di sini. Yang ini kita tukar sekecil sikit. Sepanjang dia. Letak di tengah. Selamat datang. Mudah kan cikgu Canva saya suka ni bukan apa cikgu. Dari segi size, daripada kedudukan, banyak betul dia membantu kita. Ya. Untuk line spacing saya nak mau jawab jarak-jarak itu dekat-dekat saja. Banyak membantulah, memudahkanlah cikgu cepat. Ya, tidak payahlah kita fikir-fikir lagi pasal background lah, apalah semua kan. Gitu. Okey, kan? Okey cikgu, lepas tu kan sudah selesailah kita punya apa header ni kan. Kita share, lepas tu download. Kita download dalam bentuk PNG. Satu saja kan, kita download dia dalam PC. Okey. Okay, bila sudah download dalam PC, kita pergi, tak payahlah kita buka dulu, kita terus pergi kepada yang quiz. Ini, okay. Google Form tu kan. Lepas tu, cikgu klik yang macam palet warna ni kan. Klik di situ, di sini ada theme. Okay. Yang lain ni semua jenis tulisan lah, apa semua kan. Okay, tak apa. Sekarang di bahagian header cikgu, bahagian header choose an image. Okay. Choose an image, sini ada pilihan juga. Tapi cikgu pergi kepada upload. Okay, upload. Browse, okay, then kita cari tadi kita download kan di bahagian download lah. Okay, kita masuk ini computer class. Okay, open. Okay, tu dah jadi kan? Tekan dan. Lepas tu Google Form ni dia secara automatik akan ikut tema cikgu. Sekarang tema kita tadi tulisan warna oranye kan, jadi semua dia akan berubah terus jadi oranye gitu. Jadi nampak cantik lah ya. Cantik lah kita punya apa kelas ni. Kita punya quiz ni. Ada header ya, nampak macam elegance lah kita punya apa Google Form tu. Tidaklah cincai-cincai, tidak ada dia punya header ya. Okey cikgu. Jadi nampaknya apa walaupun cepat, agak cepat sedikit. Saya berharap semoga apa yang saya tunjukkan petang ini dapatlah cikgu apa ni buat juga sama seperti saya ataupun lebih lagi baik daripada ini ya. Okey, jadi kita akan bersua lagi di lain kelas insya-Allah ya. Kalau ada saya teringat kelas-kelas yang apa ni kemahiran-kemahiran yang mudah, saya akan buatkan tutorial kecil-kecil yang singkat-singkat supaya cikgu lebih faham ya. Mengikut objektif yang kita tetapkan dalam kelas kita lah ya, dekat channel Telegram tu ya. Masa sekolah kan agak sukarlah cikgu kan kalau kita nak buat Google Meet. Saya faham cikgu pun sibuk juga dengan tugas-tugas. Jadi insya-Allah kalau kita berjumpa lagi pada masa akan datang pada setiap hujung minggu ya cikgu, pada setiap hujung minggu paling kurang 1 kali, paling banyak 3 kali. Jadi kalau tidak dapat ikut ketiga-tiga, cikgu pilihlah antaranya tu mana satu yang cikgu
nak join kan, yang selebihnya cikgu tonton video rakaman. Okey? Baik. Ya, sama-sama Cikgu Mas. Okey. Selamat bersua lagi kembali Cikgu ya. Terima kasih semuanya di atas ya, kehadiran pada petang ini. Assalamualaikum. Bye-bye. Sama-sama Cikgu. Ya, sama jumpa lagi. Sama-sama Cikgu Aini.